olikin sama. Se ei sama. Se ei ole lähkyä. Älä näin tänne. Plunder. The job's simple. Secure more cash. Mä näin buildingia. Aha, oh, no, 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 no. Minä. Any unique things? Okay. Tällä jää. Bah, sana. Bah. Go, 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 go. Go, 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 go. Current favorite. Siapa tu? Kanan, kanan kita. Mana kita? Oh, mana hok? Ada lagi nembak dari belakang tu. Ada orang. Tiga orang atas atap, tiga orang. Aku pun ada ni, tapi aku tahu di mana. Menimba aku mati. Tadi mati, okay. Ada strike. Orang. Okay, aku from behind dalam rumah. Mati. Mana kan ya? Mana? Parah. Tipu benar deh. Mati. Yang mainan. Tapi ramai pulang. Mati. Oh, nice one. I got it. Masuk dalam kereta. Belakangnya aku. Belakang tu. Alah. Mati kau je. Aduh kau dah. Betul. Sana sana. Ada cerita, ada cerita. Okay, okay. Kalau betul ada. Ya. Tapi yang down down sudah. Lepas ada rumah ni dah. Tuna bawah. Tuna turun ya. Nice. Habis peluru pun ni rupanya. Coming. Ah shit. Check your damn target. Mana dia? Aduh, jodoh orang ni. Enemy soldier incoming. Aku tu di atas. Oh, di atas. Kau tu. Mati sudah. Oh, itu. Oh, nice one. Boleh panggilkan Bobby. Enemy UAV on me. Bobby. Kau panggil apa? Satu kontrak kau saja, ya. 30. Almost there, then. Aku complete sudah sini. Kamu. Nina, Nina, Nina. Careful, careful, careful. The lapping, lapping. Baru, ano? Hi. Coming, Sal. Mana kan nembak kau tu? Dari belakang. Ada wadi merada. No, dua orang. Shoot. Hebat. Thank you.
Ok, sta. Buruk eh. Nampak yang sini kan. A long shot. Satu. Another one. Another one. And it. Aku biar aku maju baku tu. Alright, lain satu. Yes. Yes, thank you. Left mark. Hai. Oh, ada orang lah. Shot was good. Mana kan? Mati kok. Mana sih? Tapi combat itu guys. Ada orang nimpak. Now again. Yeah. Cantik tu dia ni macam tepin drum dia tu. Dah tu. Tu nak tu nak. Belakang belakang belakang. Aku habis peluru lah. Alah lagi. Benar. Yang bunuh aku tu tadi. Ada orang belakang di bangunan. Itu tuh nampak kamu. Gua. Mana tak? Nice one. Apa tuh nampak nyawa anak kami ni kan? Oh shoot. Gila kali. Mana kan ya? Atas atap merah kah? Indah dalam di bawah. Ah bawah patut dah. Dua orang dong buat sebelah-sebelah. Oh, bukit tadi.